Oke, sore ini 29 Agustus 2023 pertandingan antara Zikri dengan Hanif 0-0. 1-0. Pindah 0-2. 0-3. Pindah 3-1. 4-1. Pindah 1-5. 1-6. 2-6. Pindah 6-2. Masuk 6-3. 4-6. 76. Pindah 68. 7 pertama dimenangkan oleh Hanif dengan skor 11-7. Set kedua 1-0. Pindah 4-1. 4-1. 1-5. 2-5. 5-3. 4-6. 5-6. 7-5. 6-8. 8 sama 8. Akhirnya set kedua dimenangkan oleh Zikri skor 1-1. Nomor 1. 2-0. 3-0. 1-3. 1-3. 2-3. 4-3. 6-4. 7-4. 9-5. 10-5. 6-10.
1-2.